morning ma'am. Yang kuih lagi tu tak. Si saya aku isuan entah guna sandal tak kuah. Sandal tak apa lagi satu ni. Jadi jauh kendi ka. Bocahane, aduga mugi bubuk ni. Aku ini imat saya kuah. Ada aku mari je sandal tak kita urim ma'am. Sandal kita journey ma'am dah. Matek matek nama ucer ke. Maram dua orang arui betul hai ke. Kali tu mugi cepat no. Kali thapak ni betul hai betul. Ada ma'am mugi cepat lah. Tunggulah gay. Bocah ini tungguan jauh ni. Mugi pick up terus jadi cepat tu. Kau ini, apa sih bocah tu je? Kaki ke mana? Tak kena dengan kang dia. Bocah, ni kang ni bro, kang ni. Cheers. Ni maksud dia tu. Sandal yang rezik. Oh, rezik sandal tak kau rezik. Bocah nak litor ga? Kau rezik lagi yang re, kau petua sih deh. Petua sih mum. Masa hukum suruh me, betul lagi masa hukum sih deh, betul aja masa hukum suruh, macam tu yang lain sambil fakir fakir leh me. Kau ibas sahing apa? Atahing, atahin, yang dia. Masak tim pun kerja tu. Masih, betul a. Numisnya sandi orang mana, mui sandal ke pasar deh, kaya degi mayam se, amta hangam deh, loin tinga me tak tak enumis. Kau musik sandal ni thong le? Kau bocah maling deh, mui apa mi? Bocah tak kapu ni, ini bocah lagi, bocah hari kedi bocah tak kapu kapu tu ni me. Aina bocah sih mui apa mi? Hari kedi, nana bocah tak kapu tu. Kau nama nangge maling mama ni, kau itu ke? Kau mana tu buta lo? Kau ibu saya priti, ima, mayam, mamaning dan orang apa mi? Saya nama sendiri maming kangre. Aku ibu sih. Kau ibu? Anita. Anita. Anita ni aku ibu yang musik orang apa dari? Aku ibu sih thokle, musik sandal degi, impal bang na. Aku ibu sih kalau tau le, thokle. Aku ibu sih lambi sih, hamadi yang kalam dan aku ibu thai na. Thai na yang kui lebih wah ini. Sei. Sei kun ni lebih wah ini. Jadi kunjung orang ni, kau ini lalak betul. Aduh kan, jadi lebih je apa tu ni? Mesti kita lebih loh siapa ni? Lebih siapa hari? Aku mesti kongle, mesti pelan bazar. Orang tu makan tarik. Mesti pelan jauh dua kilometer taruk kita ni. Mesti kongle. Pelan je, pelan jauh nombor tolak pun lebih. Dapat pun dapat apa apa. Kau ni apa ni? Aduh ni apa? Video si sumpah tek tek. Kapser aku ni. Kau ni ambil view. Lebih siapa hari? Kau nuan itu. Aduh mesti patah bawa muka orang ni. Ada yang mengawal orang. Faham saya. Takkan dah hobi buku mian sih view. Kita ada pasar apa? Lebih jadi yang view kita ada pasar apa? Ucapan apa tu sih bang? Nanti. Sayi. Buyung lah. Yo, buyung. บ้านเราบุตรเราพี่ยังไม่ไหวนี่คือภาษาเยอร์เลยอะไรไอ้น่ะใช่ยินดีภาษาใช่ไหมไอ้เจ้าก็ต้องว่ามันนะคนอีสานยินดีสักซาบด้าภาษายามเห็นจะได้รู้ว่ายามหอกต้องบอกว่าที่เราไม่ได้ยินนี่ชีมันนุ่งก็ใช้กับเปลี่ยนภาษาสิ่งที่บางบางนะใครก็แล้วก็เยอะล้มได้หายก็เลยก็ตุกตาแต่มาอ่ะชีรำก็ต้องวิ่งเดียวมวยในการที่ถูกตัวได้ใช่แต่เราต้องรบชโลมยังได้ยุ่งง่อยก็ยังได้ยุ่งอ่ะนี่ห้องคุณสองสี่ห้องคุณสองสี่ห้องคุณสองสี่ห้องค
I don't know. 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 I don't know
ซึ่งอังเซฟิติซิโอทาดันลัมบีดานาคามิซอยซิดานาคันซิดาลาวนูไลซอมดาลจิงเนมาพัมจัมนูไอยามจิโอมาพัมมอยยิงกะซุยามนูไอไวตาอะดอมะมังดาอีคามิซิตักอัมไลซาเลดอมะซะเรกะกาปะเกะดอตอกเดอะดอมะพัมซิกิฮารากะดิยามนูไอไฮตาเลซอรงนาคันซิจิงกะเลกะนาคันดอมะพัมปอยเรกะมุจิตกะจะอิงมะซิดละกะยามฮะซอมะพัมซอรงซิยามนูไอไมยามิกิ ก็ชอบมาเจ้าเลยทำไมเป็นบุกซัดกินนี่ตัวก็บอยช่างเขาทำได้หรือไม่ก็ไอ้ก็เก่งดีก็ฮัลล์ได้ไอ้ยังโมเก่งดีนะโมจิกเท่าเลยแต่เพราะเราเชื่อเลยบอยช่างสิมันเองจะไล่ดีมาตัวก็หลังงานเชื่อมโอเลยฟรีที่เสียตัวน่ะลำบีจะคำคำแล้วตัวก็จะมาทำงานจังยังมาตุ้มเลยก็อยู่สิมวยทำไมเป็นอย่างทาร์ดาร์มาบอยช่างเราชอบนักกันได้ชัดเจนนะโม ผมได้ยินผมก็เลยต้องเลยผมได้ยินตัวก็สั่นเลยก็ไม่ทำไม่ทำถอยตัวเองตรงนั้นขังนั่นแหละไปไล่รักตัวอยู่เลยโมจิคุณกินไล่รักเชสโมจิคุณกินทุกอันตัวอยู่เลยไม่กล้าจะช่างมึงฮับบี้มั้งก็ยังไม่ใช่ทาร์ดาร์มันนี่ตัวก็ยังสั่นเลย Mayam musik, ay yoksa le yumda, ato bosan ay kaya mayam to khadar meka, khadar maka musik yumda le, ato ay nengsa hajar bato, aku yang si salur si yum maram se, aku yang si lay mina nama angam ten lay tre dana, ato angang to angang ter to bosan lu punya angam ama lawa, ato aku yang saya angam ama gari to mina aku priti to, ma aku sang mina ni hendak tiko, ma aku si ma suyar mina aku si aku si yang tu nasi angam bato ni aku si within this week ko aku si angam bato ni hajar ko, within this week aje within this week, dia high biar dera. Kau je, matangi Tuesday, Wednesday, dah jadi sanggup apa? Mana plan tau ni? Kau je, aduh na sanggup ni macam kau je. Aduh na kau ni ngasih cantil cantil begi. Malam je angang do, kau yang ada lagi nana angang do mal low rupane. Priti do, aduh mal low rupane kau je. Ti mal sanggup ni, sanggup time kau temanu ini mau ini sanggup ni kau. Aduh kau macam ini. Giveaway ni, ini announcement tau jangan ni, mungkin mungkin sih do. Ato kena tau biro, aina aduh ki video tu ki makah dah, contact number apa ni? Si video tu ki makah dah, so yaorong ni buka description dah canggah, kita check tau biro, aduh juga aduh kerat tu nak contact tau biro, aina within ha 2-3 days si manung kau, posisi sih do winner sih do betul nak betau ke? Matam tu late reva isi, canggah tu matam tu kita ngai sile, aduh na aina giveaway ni tu betul sih ramai kau canggih nak betau ke? Macam aduh macam video tu yang tu ni takkan penting yang terakhir, tapi wow biaya tu. Hana nampak bahawa video kita di layar buku, aina siapa mungkin mukjizat begini video si siapa tu video tu di layar ini, aduh edit tu buat awal ni, aina tu gigi video mian tu suh thagalah kita nampak mana suh mian tu khusyuk ti, salam dah gigi sanggup kau buat siapa hore, aduh mian tu jadi mian tu share tau jalan ke mian, aduh ni mian, nasi kita makan selalu senja lagi, bye bye, aku yang kubi dah ini video nampak tu tau ni jo, hey, bye bye tau kro, bye bye, kau main dulu, bye bye. Tadi jo, lo sejajar lagi mem, bye bye, bye bye, bye bye, sana bye bye, tolong mutalok put, mutalok.